Okey, Assalamualaikum semua. Apa khabar? Bersama saya lagi Cikgu SR. Okey, hari ini saya akan kongsikan dengan semua macam mana cara untuk kita bina soalan ataupun bina game soalan di WORDWALL dan apakah fungsi dan cara paling mudah untuk kita bina. Jadi mari sama-sama kita saksikan. Okey, langkah pertama pergi kepada Google, kemudian jangan segan silo type saja WORDWALL. Okey, tekan enter. Kemudian cikgu semua akan nampaklah macam-macam. Guna pilih bahagian atas sekali, pilih WORDWALL, tekan. Okey, macam saya ni saya dah masuk dah sebab saya dah ada akaun. Jadi cikgu-cikgu yang belum ada akaun, silakan register ataupun daftar terlebih dahulu. Gunalah akaun MOE. Macam saya nampak contoh ni saya punya akaun, saya gunakan akaun MOE. Sebelum saya tunjukkan tutorial macam mana cara kita bina game, apalah kiranya mari kita sama-sama saksikan contoh-contoh yang dah tersedia dalam ni. Okey, tekan saja C example resources. Dalam ni ada berlambak-lambak contoh yang boleh kita ambil secara percuma. Okey. Kalau contoh tengok, yalah banyak bahasa Inggeris ni kan, bahasa Melayu tak ada ke? Jangan risau pergi kepada ruang search, tekan saja bahasa Melayu. Enter. Nampak ada macam-macam contoh game yang ada dalam ni. Bagus cikgu di Malaysia ni. Mantap. Tengok ni berapa banyak game yang mereka dah buat. Okey. Kita tengok contoh yang pertama ni contoh kata kerja oleh Puan Tilagam Ramachandran. Bagus Puan Okey Puan, mohon izin guna Puan punya contoh ni. Okey, jadi contoh Puan ni punya. Okey, langkah pertama tekan saja start. Nampak? Maknanya game yang kita akan bakal buat nanti, yang saya akan ajar nanti lebih kurang macam ni lah bentuknya. Okey, contoh ibu sedang tempat kosong memasak. Kan nampak senang, mudah untuk cara membuatnya. Meling sedang menyiram. Contohlah cikgu-cikgu semua rasa macam alah budak-budak dah bosan lah tema ni je kan. Contoh, cikgu tengok bahagian kanan ni, nampak? Cikgu tekan saja dia akan berubah. Nampak? Dia dah berubah dah bentuk. Tadi bentuk lain kan nampak? Dah macam quiz show international dah. Okey. Jadi nampak? Okey. Ada bunyi Okey, saya cuba jawab. Okey, soalan yang sama cuma dia punya template yang berbeza. Ibu sedang memasak. Contoh, kita tengok template dah okey, tapi tak puas hati juga nak tukar lagi contoh je kan. Okey. Masih ada banyak cara lagi yang kita boleh buat lah. Okey. Pasal tak dekat bahagian printable ni, kalau cikgu rasa macam nak yang bertulis yang boleh dia print, boleh tekan bahagian kanan ni lah printable ni. So soalan ni akan automatik berubah secara bentuk bertulis, nampak? Okey. So kat bahagian bawah ni cikgu boleh tengok lah. Dia ada leaderboard, okey, ada contoh-contoh aktiviti yang sama yang disarankan. Cikgu boleh ubahlah semua benda ni. Jadi macam mana contoh cara kita nak gunakan soalan yang dah tersedia ni? Just tekan saja butang share. Okey, kemudian set assignment. Okey, hantarlah kepada kelas kita, tekan start ni Okey, ini contoh yang tersedia. Kalau boleh kalau minta kat orang ni kita minta izin lah Kita orang Melayu kan. Kita mintalah izin kepada siapa-siapa ni yang kita nak gunakan bahan dia. Okey. Okey, contoh cara ni kita nak buat aktiviti sendiri. Okey, tak nak ambil orang lain punya, kita dah ada bahan, kita nak buat sendiri. Just tekan saja create activity. Okey, dalam ni ada banyak template yang cikgu boleh guna, tapi jangan risau, pilih saja mana-mana sebab apa? Nanti kita boleh ubah template tu macam saya tunjuk contoh tadi. Okey, jangan risau. Contoh saya ambil yang paling mudah, quiz. Okey. Langkah pertama, okey, activity title nama ni. Contohlah saya ni ajar bahasa Melayu kan, saya buatlah quiz kata nama. Okey. Soalan pertama, kata nama Okey, saya buat sini sekolah. Okey. Sekolah Kampung Kerangai contoh. Okey. Kemudian kat sini saya letak Tadika Kerangai contoh. Okey. Jadi jawapannya betul apa? Kata nama Okey. Istilah sekolah. Okey. Kita tambah question, boleh tekan add a question. Kalau contoh kita rasa kita bentuk soalan yang hampir sama, just tekan saja ini duplicate. Nampak? Jadi saya boleh ubah sikit sajalah. Okey, contohnya kata nama yang kedua, saya nak tukar lagi. Okey, tadi sekolah. Saya pergi kepada universiti pula. Contohnya Universiti Putra Malaysia. Saya UPM berilmu berbakti. Okey, seterusnya kita buat universiti. Okey, seterusnya Universiti Kerangai contoh. Tapi tak ada Universiti Kerangai, ini contoh saja. Okey. Jadi jawapannya betul ialah universiti. Kita boleh tambah lagi satu soalan kita tukar pula asyik kata nama je, kita tukar kata nama Okey, kata nama sini. Okey, mestilah. Okey, ni kita tukar.
sekolah. Universiti Putra Malaysia. Okey. Seterusnya kita rasa dah puas hati. Contoh cikgu semua dah buat dalam 5 ke 10 soalan. Cikgu semua bolehlah tekan done. Okey. Okey, yang bagusnya kita boleh cuba dulu tengok macam mana bentuknya. Kalau tak puas hati kita boleh tukar. Contoh. Kan menarik bentuk kata nama sekolah. Ya, betul. Contohlah, tak naklah bentuk ni, kita nak bentuk lain. Contohnya cikgu-cikgu semua nak bentuk open the box. Okey. Nampak lebih menarik. Betul tak cakap lebih menarik? Kita pilih mana kita nak. Contoh saya nak 3 lah. Kata nama university. Contohlah kita rasa ni dah menarik dah. Kita nak tukar lagi temanya. Okey, ada macam-macam tema. TV, game show, primary, wooden desk, playing cards. Contoh saya nak primary. Contoh. Okay, saya tekan saja start. Nampak dia dah berubah sedikit. Saya tekan message pula. Okay, dia akan berubah-ubah mengikut. Lagi gempak kan. Jadi dia berubah-ubah ikut kita punya kehendak. Jangan risau, tukarlah macam mana pun. Okey, nampak. Lagi menarik lah contohnya kan. Adik, dah macam game apa dah ni nampak. Nampak. Saya pula yang teruja kan. Macam budak-budak lah saya ni, Allah. Okey, nak pergi soalan pun ada permainan. Nampak kan menarik? Tak adalah budak-budak main Mobile Legends je kan. Nampak? Alamak, wrong pula. Jawapan dia bukan yang ni. Ni contoh-contoh je lah. Anda katalah cikgu dah puas hati dia ada leaderboard semua. Cikgu rasa macam nak ubah lagi sikit, boleh tukarlah. Contoh kalau rasa 5 minit ni, 5 ni cepat sangat lah. Contoh nak ubah, boleh tambah. Okey. Okey, hari cikgu dah puas hati dengan game cikgu. Cikgu rasa nak share, tak sabar-sabar dan nak share dengan pelajar. Pelajar aku tunggu. Contohnya kan. Just cari butang share, tekan saja share. Okey, yang ini make public ni cikgu akan buat soalan tadi tu semua orang boleh jawab. Macam tadi cikgu contoh yang tadi tu. Kalau cikgu nak bagi kepada murid-murid cikgu, tekan saja set assignment. Okey, kuis kata nama. Okey, pelajar perlu enter nama. Okay, deadline ni saya galakkan buat non lah. Kecuali kalau cikgu rasa nak suruh budak buat dalam masa sehari, boleh buatlah deadline. Okey, di depan ni saya rasa elok letak supaya pelajar-pelajar boleh tengok nombor berapa. Kemudian, tekan saja start. Okey, nampak cikgu boleh share di Facebook, boleh share di Google Classroom. Ini menarik sebab saya sign ini guna akaun MOE. Jadi saya boleh terus hantar latihan ni ke Google Classroom. Kalau nak hantar ke WhatsApp pun boleh, just tekan saja copy. Kemudian sebarkan kepada pelajar-pelajar. Okey, saya rasa itu saja perkongsian saya untuk hari ini. Saya harap bermanfaat. Apa saja pertanyaan, sila di ruangan komen. Jangan lupa share dan subscribe agar saya lebih semangat untuk membuat perkongsian video sebegini. Itu saja daripada saya. Sekian, terima kasih. Ingat Cikgu SR. Assalamualaikum.